Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Semua boleh dengar suara saya? Okey, dengar. Dengar. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Pada kali ini, first of all, saya mengucapkan terima kasih kepada IDTEK memberi peluang kepada saya untuk berkongsi mengenai Google aplikasi. Okey, pada hari ini, saya lebih nak berkongsi dengan rakan-rakan dalam penularan wabak COVID-19 ni, kita jangan jadikan alasan untuk tidak mengajar para pelajar kita. Kita boleh ada pelbagai cara untuk berhadapan dengan para pelajar kita walaupun bukan secara fizikal. So pada kali ini saya nak berkongsi tentang Google Site, di mana kita biasa tengok blogspot, kita biasa tengok Facebook, kita biasa tengok Potter.ai dan sebagainya. Itu dibina menggunakan Google Site. Sebab kalau cikgu-cikgu buka Potter.ai, dia memang dibina berdasarkan Google Site dan alamat virtual benda sekejap. Dan dalam PDPC itu, kita boleh menghasilkan juga kita punya slide sendiri. Okey, di sini saya presentkan. Okey. Di paparan skrin cikgu sekarang, ini adalah Google Site yang saya bina malam tadi untuk khas untuk kita PSC pada petang pada pagi ini. Okey, sekejap lagi untuk sepanjang 2 jam ini saya akan meminta cikgu-cikgu untuk membina sekaligus saya set cikgu masing-masing mengikut subjek lah. Okey, pertama sekali objektif kita pada kali ini adalah, yang pertama adalah melihat kepada kelebihan Google Site sebagai medium pembelajaran atas talian. Yang kedua, mengenali dashboard dan juga dashboard Google Site. Yang yang seterusnya, membina sistem LMS sendiri mengikut subjek. Dan yang keempat, berkongsi sistem pengurusan. Selain daripada kita ada kod unik yang cikgu-cikgu perlu catatkan, saya juga akan meminta cikgu-cikgu untuk berkongsi untuk melihat sama ada site cikgu itu mengikut apa yang dikongsikan ataupun tidak. Okey, yang pertama. Okey, Google Site merupakan ruang maya yang boleh digunakan sebagai laman web untuk aktiviti-aktiviti pembelajaran. Kalau sebelum ini kita ada quizzes, kita ada form, kita ada Google Doc, Google Sheet dan sebagainya, kita kongsi dengan para pelajar kita dan ianya sekal dalam Google Drive. Why not kita masukkan semua data kita itu ke dalam Google Site dan para pelajar boleh capai bila-bila masa. Sebab yang menariknya Google Site ini cikgu-cikgu, dia kita boleh convert terus menjadi aplikasi .apk, di mana para pelajar dia tak perlu lagi, bukan .apk, dia terus convert kepada Android ataupun iOS. So dia akan terus ada di handphone mereka tanpa menggunakan apa-apa storage. So bila mereka klik ke laman web tersebut ataupun ikon LMS itu ini, mereka akan terus dapat site tersebut tanpa perlu lagi type apa-apa coding. Okay, sebab yang pertama, Google Site tu bebas. Setiap kali aplikasi dalam Google Sheet yang saya sebutkan tadi, Google Doc, Google Sheet, Google Form, Quizzes dan lain-lain aplikasi, dia boleh di-embedkan dalam Google Site dengan mudah. Sekejap lagi cikgu akan buat, saya mohon agar cikgu-cikgu berharaplah menggunakan laptop sebab kita boleh terus hands-on dan cikgu boleh present terus desktop cikgu sekejap lagi. Okay, next. Ini ada kelebihan tambahan dia, di mana dengan menggunakan Google Site, tidak ada pengaturcaraan, tak ada coding ataupun tak ada kemahiran yang khusus. Kalau cikgu pandai guna PowerPoint, maksudnya cikgu boleh buat Google Site dengan cantik dan lebih menariklah. Site ini juga untuk memaparkan kerja pasukan cikgu. Di samping cikgu-cikgu membina site cikgu boleh berkongsi dengan ahli panitia yang lain.
di mana mereka juga boleh menyumbangkan bahan PDPC mereka untuk dikongsi bersama dengan para pelajar. Dan kandungannya secara automatik, di mana apabila cikgu ubah di Google Doc, dia tak perlu lagi cikgu pergi ke Google Site untuk ubah. Dia akan automatik ubah, sebab ianya adalah satu kolaborasi yang menarik daripada Google Sheet ini. Okay, tema yang dicipta juga teliti mengikut kandungan cikgu, dan dia ada beberapa tema yang boleh cikgu pilih sekejap lagi, dan ianya boleh dioptimalkan mengikut tablet cikgu ataupun desktop. Saya akan tunjukkan sekejap ya. Okay, ini Google Site yang belum lagi dipublish. Okay. Saya akan previewkan site ini. Okay. Ini adalah menggunakan tab laptop yang akan keluar begini. Dan sekiranya pelajar nak membukanya menggunakan handphone, secara landscape-nya begini. Dan secara horizontal, secara landscape-nya begini. So, tak ada apa yang kita ciptakan boleh dicapai di semua jenis gadget. Okay. So, yang kedua, kita mengenali dashboard Google Site. Okay. Kalau dibuka Google Site ini, yang first dia dekat sini, dekat sidebar ini, sebelah kanan, sebelah kiri atas, dia akan mendapatkan page-page yang kita bina. New page yang kita akan bina satu per satu. Yang tadi adalah home ataupun yang saya ubah menjadi utama. Ini pra-pendaftaran tadi. Di mana saya tahu tadi 2 jam sebelum kelas kita bermula, Cikgu Pen dah masukkan link. Dan ini adalah peserta kita pada hari ini. Seperti yang Cikgu Jenny bagi tahu, maklumkan di awal-awal tadi, hanya 250 orang ini sahaja yang akan diberi sijil selepas selepas habis perkongsian ini, dengan syarat 250 orang ini menulis ataupun mengisi form untuk e-sijil bersama-sama dengan kod rahsia kita, kod unik lah, saya panggil kod unik. Okay, so sebelum saya teruskan, saya akan bagi kod yang pertama pada kali ini. Tolong jangan tulis dalam chat eh. Okay, kod kita yang pertama pada hari ini adalah semuanya huruf kecil. Ada masalah lagi sekejap eh. Saya tengok ada masalah di chat room. Okay, kalau cikgu tak nampak muka saya, memang sekarang saya tengah presentkan tentang Google Site. Cikgu klik dekat, ada klik kat bawah tu ada muka saya. Sekarang site ni adalah bertajuk senarai peserta. Okay, untuk sekarang saya akan memberikan kod yang pertama kita. Kod ini akan diberi dalam bentuk verbal, dalam bentuk visual juga. So, kita ada lebih kurang 3 kod pada hari ini. Kod kita yang pertama adalah semua huruf kecil, semua rapat tanpa sengkang, tanpa apa-apa simbol. Kodnya adalah E-didik-2020. Saya ulang kembali. Kod kita pada hari ini adalah E-didik-2020. Jadi, bolehlah catatkan di mana-mana. Sementara kod yang kedua dan yang ketiga saya akan beri sekejap lagi. Okey. Kita dilihat di sini senarai peserta. Okey. Kita boleh benam seperti yang saya beritahu tadi, kita boleh embedkan Google Sheet ke dalam kita punya site tanpa perlu saya ubah apa-apa. Apabila cikgu contoh tadi, cikgu dah isi Google Form dan ianya di-embedkan dalam bentuk Google Sheet dan dia terus ada di sini. Saya tak perlu ubah, saya tak perlu pergi dekat Google Sheet untuk ubah dan sebagainya. Okey. Objektif kita yang pertama, kenali dashboard. Okey. Kenali dashboard, saya akan ambil yang ini. Okey. Yang di atas ini, site home-nya adalah utama tadi. Kalau di sini ada edit logo. Sekejap lagi cikgu akan buat sebagai penerangan dahulu.
dan di sini adalah senarai-senarai page yang kita sediakan. Di bahagian atas adalah tajuk dan di bawah ini kita bebas memasukkan gambar, tulisan, text box, image ataupun embed daripada mana-mana link YouTube, Wikipedia, laman web universiti dan sebagainya. Dan juga kita boleh masukkan semua aplikasi-aplikasi dalam Google Drive. Kita dilihat di bawah ini, dia ada 4 dan 6 jenis layout dan ada 13 lagi item satu per satu. Collapsible text adalah di bahagian ini. Table of contents, kiranya dalam satu set ini ada banyak banyak maklumat, kita boleh jadikan dia table. Kalau macam ini saya tak buat table sebab saya nak nampak dia nampak flow sahaja ke bawah. Image carousel ini adalah kalau kita tengok dekat biasa dekat web yang ataupun dalam Facebook kita, daripada satu set email pergi satu set email, kita akan satu persatu kita akan guna sekejap lagi. Button, divider, link YouTube, calendar. Ini yang hebatnya Google set ini sebab kita boleh linkkan set kita dengan calendar kita. So para pelajar, bila contoh kita bagi dia tugasan dalam Google Classroom, calendar itu kita masukkan juga dalam Google site ini. So mereka boleh tengok, oh, selain daripada calendar di handphone mereka ada reminder, di PLC, di Google site mereka pun ada calendar ataupun map. Map ni biasanya kita akan gunakan untuk buat site sekolah, site perniagaan. The automatic link daripada Google Map, Doc, Site, Sheet, Form dengan chat ini, semua ini daripada Google Drive ini. Okey, yang kedua, page. Okey, yang sini yang kita akan buat menambahkan page utama dan juga set-set page yang ada. Di samping itu, kita juga boleh menambahkan contoh bawah pra pendaftaran ini. Saya nak masukkan bawah dia site yang lain. Kita boleh tekan tambah dan tambah new page dan kita boleh letak ke bawah dia dan kita boleh tambahkan add sub page. Okay, next ada theme. Ini yang diberi yang free adalah ada lebih kurang 6, 2, 4, 6 theme yang sesuai untuk kita punya PTPC. Tak ada masalah cikgu, walaupun dia ada 6 theme di sini, kita boleh ubah theme ini ikut kesesuaian, ikut kreativiti cikgu-cikgu nanti. Okey, ini adalah next. Di bahagian atas ini undo redo. Ini untuk sesi preview yang saya tunjukkan tadi dan ini adalah copy link bagi set ini. Ini sekiranya yang saya beritahu tadi, di mana site ini kita boleh share dengan rakan-rakan dalam panitia kita. Kita just share dengan rakan-rakan. Dan sekarang ni, okay, saya sharekan dengan diri saya sendiri. Dengan edit dan juga MOE. Dan juga di sini ada butang setting, more, dan habis kita buat baru kita akan tekan publish. Okay, itu sahaja untuk penerangan bagi mengenali dashboard. Dan saya berharap selepas ini kita akan terus buat tutorial hands-on terus. Okey, yang pertama cikgu pergi ke new tab. Cikgu pergi ke new tab dan typekan Google Sites. Saya akan typekan dulu. Ada dua cara untuk membuka Google Site ini. Yang pertama kita type carian di Google Sites dan yang pertama yang nombor satu itu kita akan pilih. Ataupun yang kedua caranya adalah daripada kita punya Google Sheet itu 9 titik di kanan atas itu, kita klik dan pilih site. Google Site itu warnanya warna biru. Puan Norma beritahu suara saya tak jelas. Sekarang dah okey tak?
Okey. Kiranya dia cikgu dah buka kepada Google site. Cikgu Suzy. Okey, tekan news new. Kan tambah dekat new tab. Tambah ini dan type Google site. Saya buat bersama-sama dengan cikgu. Google Sites dan pilih Google Sites Sign In. Okay, dia akan keluar dulu ini. Tekan create. Dan namakan site cikgu. Kalau contoh sekarang site saya pengajian am. Dan kalau kita lihat, name your site ini, dia akan automatik jadi site location kita. So, dia akan jadi address untuk site, site kita. Saya select team. Ada pelbagai team di sini. Contoh saya ambil team Bunga Sakura, contohlah. Ataupun saya ambil... Boleh tu. Okay, dan saya tekan create. Dan saya tunggu dahulu. Cikgu-cikgu dah dapat dulu buka dan create. Kita akan tengok. Okey, betul. Paparan skrin mungkin berbeza mengikut pada cikgu punya site. Laju. Okay, step yang pertama, cari Google Site dan tekan create. Kalau yang dah cikgu boleh in classic new site tak ada masalah cikgu, pilih mana-mana saja. Cikgu radiator, tak ada masalah. Cikgu boleh tekan classic, cikgu boleh tekan new site. Saya akan buka site barulah untuk lebih mudah. Puan? Ya saya. Site Google Site MS Sign In kan? Ya, saya tak dengar. Site Google Site? Ya, saya. MS Sign In? Ya, betul. Sign In. Boleh saya tahu cikgu gunakan domain apa tu? Maksudnya? Yes, domain apa tu? MOEDL ke? Saya tak faham yang tu. Akaun email lah apa cikgu gunakan? Email, Yahoo. Oh, saya Gmail. Gmail lah, cuba dulu. Okay, sampai saya menunggu, tunggu rakan-rakan yang lain untuk membuka Google Site masing-masing. Assalamualaikum Puan, saya tak dapat lah Puan. Tak dapat mana tu? Saya tak boleh buka yang new Google Site tu. New Google Site, okay. Yeah.
Sekejap ya. Itu syukin apa beza Google Site dengan blog, ada masalah dua-duanya benda yang sama. Cuma Google Site ini disediakan dalam portal cikgu. So kita boleh gunakan secara percuma dan kalau kita tahu kita punya Google Site untuk MOEDL memang percuma. Kalau blog email biasa, kita cuma lihatkan sebanyak 15 GB sahaja. Yang soalan yang tadi Puan, saya tak nampak nama yang bercakap tadi. Okey, tak boleh buka Google Site. Okey, saya mulakan kembali. Ya, buka new tab. Cikgu-cikgu nampak kan saya punya tab di sini. Tekan new tab. Kalau dilihat di bahagian atas ini ada 9 titik. Klik 9 titik tersebut dan cari Google Site. Nah ini. Tanda warna biru putih. Headernya warna kelabu. Dia hanya tulis itu sites. Okey. Di bahagian kalau kita tekan create ini ada dua. Classic site, new site. Tak ada masalah. Cikgu boleh tekan ke mana-mana saja. Contohlah saya tekan classic site. Dia akan keluar yang ini. Sekarang saya dah bina contoh saya create new site. Dan dia akan keluar yang ini. Sama seperti yang tadi. Dah ada tak yang begini? Siapa yang dah ada, sila check kan dia. Saya nak tengok berapa ramai yang dah masukkan. Oh, Putri, kod apa? Saya tak ada kod. Saya tak ada bagi kod lagi. Saya cuma bagi kod unik je tadi. Satu je. Ini kita yang pertama tadi secara verbal. Untuk membuka Google Site ini tak perlu apa-apa kod je, cikgu. Okey, alhamdulillah dah ramai dah yang masuk. Dah dapat dah. Tak nampak perkataan create. Okay. Cikgu Tiong menggunakan apa ni? Laptop ke apa ni? Cikgu Tiong, on mic please. Cikgu Tiong. Cikgu Tiong, Cikgu Tiong tak ada. Puan. Ya saya. Ya saya, siapa cakap? Puan titik tadi. Saya pun cakap tu, saya nampak. Saya pun cakap. Ya, nak on apa, mula apa tu? Ulang yang 9 titik tadi. 9 titik tadi. Haa, dia dapat 9 titik. Okey, tadi dekat Google ni kan? Ya. Yeah. Okey, bahagian kanan atas. Ya. Yeah. Okey, klik dan cari site. Kalau kat bahagian contoh saya dah ada kat atas ni. Kalau cikgu tak ada, cikgu scroll sampai ke bawah. Dan dia akan ada. Okay. Okay. Pilih site. Dan create new site. Dan dia akan keluar begini. Tak ada masalah cikgu Nora, boleh catat je dalam buku nota sebab itu pun boleh jadi evidence kita pada hari ini. Kalau yang menggunakan handphone memang susah. Saya dah pernah cuba buat site ni guna handphone, memang tak dapat. Melainkan kita jadikan sebagai desktop view. Ya saya. Puan, saya punya 9 titik tu tak adalah apa site tu. Menggunakan Google Sheet ke? Gmail. Menggunakan Gmail. Gmail, kalau tak ada Gmail maksudnya kita kena type di Google. Cara yang pertama tadi, type di Google. Lepas tu saya dah type tapi dia tak boleh nak klik yang klik plus new site tu. Tak boleh tekan di new site. Ya. Okey, sekejap ya. Ada cara lain tak? Okey, sekejap saya tunjukkan yang menggunakan Gmail eh. Saya tukar sekejap ya, rakan-rakan yang lain. Saya stop presenting ini, saya tunjukkan untuk yang Gmail khas untuk cikgu ni sekejap ya.
Okey, tak ada masalah sekiranya cikgu menggunakan akaun Gmail lah dan sebagainya, sebab walaupun dia tak ada Google Suite, ini saya buka ni adalah menggunakan akaun Gmail saya. Bila saya type ke Google site, dia akan keluar paparan begini dan klik di bahagian kiri atas ini dan create a new site. Tak ada masalah, kita masih lagi boleh membina site kita sendiri ataupun dengan cara di bahagian tambah kanan bawah. Ada tambah create new site. Dan kita akan create site kita seperti biasa. Ay, tak ada masalah je kot, kalau yang mana bermasalah untuk membina site ini, hanya buat catatan sahaja dahulu dan kita akan buat evidence berdasarkan buku catatan pun boleh juga. Sebab itu cadangan saya untuk perkongsian saya pada kali ini, saya lebih menggalakkan cikgu-cikgu menggunakan laptop. Okay, next. Seterusnya kita akan, okay, namakan yang page title ini sebagai home cikgu dan namakan site-nya sebagai site untuk cikgu pada kali inilah. Mungkin bagikan nama subjek. Dan kalau di type di sini, di atas dia akan auto atau type bagi kita. Dan saya mohon cikgu-cikgu sementara saya melayan rakan-rakan yang masih belum masuk. Okay, cikgu-cikgu mohon di bahagian bawah ini menulis biodata masing-masing. Okay, caranya adalah pertama insertkan teks, insertkan image, insertkan embed kalau cikgu-cikgu ada YouTube channel dan insertkan drive apa-apa saja di bahagian atas ini, di bahagian paparan cikgu untuk mengenali diri cikgu. Contoh di sini saya cikgu boleh insertkan, contoh cadangan saya adalah cikgu boleh insertkan muka cikgu sendiri, gambar cikgu, profil cikgu dan juga biodata cikgu sedikitlah untuk di bahagian ini. Okay, sementara itu siapa-siapa lagi yang masih belum masuk, okay, boleh PM di sini dan saya akan ni. Guna Fazana, ya betul, macam buat blog spot benda yang sama, cumanya kalinya guna site ini dia boleh diintegrasikan dengan Google Drive, itu sahaja. Dan walaupun itu sahajanya, dia boleh, kita boleh memudahkan tugasan kita sebab kita tak perlu lagi nak buka Google site, nak buka blog site itu untuk mengubah kita punya site, sebab kita hanya boleh mengubahnya di Google Drive kita sahaja. Nota kita nak bertambah, kita nak menambahkan nota, kita boleh pergi Google Doc kita tersebut dan kita edit. Bila kita nak pergi Google senarai nama pelajar, setiap tahun mungkin akan berubah. Nama pelajar biasanya kita buat dekat Google Sheet. So, tahun ini kita dah pakai satu slide, satu sheet tersebut untuk tahun pelajar 2019. So, bila masuk 2020, sheet tersebut kita ubah dan kita akan, orang kata apa, kita boleh terus edit di bahagian Google Sheet kita lah. Okay, step yang seterusnya adalah selepas membinakan site tersebut mengikut kita punya subjek, jom sama-sama dengan saya kita membina learning LMS kita sendiri. Contoh di sini, sorry salah. Mana tadi? Okey, cikgu insertkan page yang baru. Kalau ini adalah home kita yang pertama. Yang kedua page kita untuk yang ini, kita tambahkan sub page di bawah utama tersebut. Contoh, saya masukkan add sub page. Add sub page, contoh sini saya cuma masukkan sini pengenalan. Kepada umum.
Di mana untuk yang umum ni kalau kita lihat, ini adalah sub-page. Di mana di bawah LMS pengajian am, bawah ni adalah umum. Contoh di bahagian umum ini, saya nak masukkan DSP ataupun kita nak masukkan sukatan pelajaran yang ada. So, automatik apabila kita type umum, dia akan buka site baru di sini. Site baru ini dan kosong. Macam biasa, pergi balik kepada insert, text. Okay, contoh saya masukkan sini, sukatan pelajaran. Okay. Mungkin saya ada semester satu. Saya ada sukatan untuk semester dua. Dan saya ada untuk semester tiga. Okay. Seperti yang diminta oleh NJK pada awal-awal pendaftaran tadi, cikgu-cikgu diminta membuat, menyediakan sukatan pelajaran ataupun dalam satu folder gambar dan seterusnya dalam satu folder. Okay, katakan yang ini, semester satu ini saya nak masukkan sukatan pelajaran, saya nak menggunakan Google Drive. Contohlah, okay, saya masukkan daripada Google Drive, saya pergi kat My Drive. So, saya masukkan untuk semester 1. Itulah ini, sukatan pelajaran saya masukkan dan dia automatik ada di bawah ini. Kita nampak dia kecil. Dia akan menggunakan konsep drag and drop, kita just tarik sahaja. Seperti yang saya beritahu awal tadi, sekiranya cikgu biasa menggunakan PowerPoint, maksudnya tak ada masalah PowerPoint untuk cikgu menggunakan website ini. Poin gelap hitam je. Okay. Terima kasih yang memberitahu. Okay, yang pertama tadi, contoh untuk memasukkan sukatan pelajaran. Cara yang pertama adalah dengan memasukkan menggunakan drive. Okay, saya tekan insert, tekan drive dan saya pilih sukatan pelajaran tersebut. Pada asalnya dia hanya nampak kecil saja begini. Tapi dengan Google Site dia menggunakan drag and drop. So saya tarik, bagi besar, ikutlah kreativiti cikgu nak besar mana. Contoh ini sukatan pelajaran untuk semester 1, 2 dan 3. Okey, ini kalau kita tahu untuk sukatan pelajaran biasanya kalau untuk tingkatan 4 sama dengan tingkatan 5, so dia sekaligus lah macam pengajian aku sama juga sukatan pelajaran untuk semester 1, 2 dan 3. Okay, contoh kalau katakan saya tambah lagi insert text box, contoh saya masukkan rancangan mengajar mengajar tahunan dan kita beritahu yang ini mungkin berbeza. Mungkin tingkatan satu lain, tingkatan dua lain, tingkatan tiga dan sampai tingkatan lima pun berbeza. Bagi pengajaran pun berbeza juga. Mungkin rancangan mengajar tahunan tahun 2020 untuk semester 2 dan juga untuk semester 1. So, kalau begini, kita boleh masukkan cara pertama juga. Bagaimana kita insertkan dokumen berdasarkan Google Drive ataupun dengan cara lain, saya nak gunakan cara embed. Cara embed maksudnya di sini saya bolkan tahun 2020 ini dan saya tambahkan insert link. Contoh di sini, okay, katakan saya cari okay, saya tak ada di sini, saya bagi contoh di sini. Saya ambil apa-apa link, untuk ini saya ambil yang besar ini. Saya get shareable link dan saya right click. Wan, tak nampak, hanya hitam sahaja sekarang ni. Yang lain pun tak nampak ke? Boleh nampak. Cikgu, tolong klik pada okay, jelas, paparan nampak. Tolong klik pada untuk pinkan dia. Saya tak stopping pun. Mungkin cikgu di situ ada muka saya satu dan satu bawah presentation. Cikgu klik dekat situ cikgu.
Yang lain nampak ni. Ya, terima kasih bagi feedback. Dr. Jia, clear and crystal. Nampak jelas. Okey, terima kasih Cikgu Wan. Cikgu Mariam, terima kasih. Dan yang lain-lain. Okey, saya harap cikgu yang bertanya tadi dah boleh nampak kot. Saya teruskan ya. Okey, contoh rancangan mengajar tahunan untuk tahun 2020 ini. Okay, saya bolkan dia kembali. Saya highlightkan dia. Saya tekan insert link. Di sini, kita boleh terus addkan link tersebut. Saya control V dan saya applykan. Kalau dilihat juga contoh di sini, okey. Saya tekan insert contoh di sini. Kalau kita tak nak belajar tukar untuk pergi ke mana-mana, kita just ni tekan home. Saya highlightkan dia. Saya tekan insert link. Dia akan pergi ke utama. So, dia tak perlu lagi susah nak cari kat mana site yang seterusnya. Okay, contoh saya nak tunjukkan di sini . Okay, so kita tengok apa yang berlaku yang kedua yang saya buat tadi . Yang pertama, dia sukatan pelajaran. Ini dia tunjukkan secara preview, macam tu saya belum publish lagi. Okay, sukatan pelajaran 1, 2, 3 dan dia tengok di sini. Dan boleh terus lihat. Cikgu Rina Azrina, tolong jangan tekan presenting. Cikgu tengah tekan presenting cikgu. Mengganggu rekan-rekan yang lain. Cikgu Rina Azwina. Okay, next. Okay, ni yang tadilah yang saya masukkan embed terus daripada Google Drive. Okay, ataupun banyak. Okay. Kalau yang macam ni, rancangan mengajar yang menggunakan link, di mana bila saya link, saya klik dan dia akan terus pergi ke site tersebut. Okay, contoh ini site ini. Contoh lainnya tadi kan, saya tadi. Okay. So apabila ini yang cikgu tengok ini adalah site. Dan yang ini adalah daripada Google Drive. So yang ini maksud saya tadi, contohkanlah katakan untuk tahun depan, site ini mungkin saya berubah. Saya berubah dan juga saya tak perlu pergi ubah di site ini. Saya hanya ubah di Google Slide tersebut. Okay, cikgu Khalijah boleh share screen lagi sekali? Share screen sekali. Oh, betul, tadi ada gangguan ya. Terima kasih cikgu MK. Macam suara cikgu MK tadi. Okay, saya ulang balik . Okay, ini paparan daripada kita punya draft. Okay, bila kita dah buat tadi, kita dah share yang ini. Dan kita dah link pun kita punya rancangan mengajar tahunan dengan Google Drive kita ataupun saya tambahkan lagi satu ini link kepada home. Contoh di sini kalau kita dah buat, kita nak tengok kat mana apa jadi pada handphone ataupun laptop nanti, tekan preview. Okay, ini adalah paparan handphone secara landscape. Contoh saya buka paparan pada laptop. So ini besar dia lah. Okay. Okay, sukatan pelajaran yang tadi saya bentukkan dalam bentuk Google Drive. Okay, ini dia. Kita boleh tengok dari page ke page yang lain lah. Okay. Tak perlu kita tambah nota dan sebagainya. Contoh kita ada buku nota ke, rujukan kita masuk kat sini. So, pelajar boleh akses di mana-mana mereka ada bila-bila masa. Macam pelajar saya suka bercakap. Okay, saya kalau dalam rumah saya balik kerja pun, saya boleh baca nota. Saya ambil adik saya kat sekolah pun, saya boleh buka buku nota. Tak perlu lagi saya bawa buku nota yang besar, saya cuma tengok dekat handphone saya saja. Contoh. Next, Cikgu Mas Nisa, kita lagi . Kita akan buat ulang nota yang macam nak buat link. Kita tengok dulu apa hasilnya dulu. Okey, contoh ini yang pertama menggunakan drive. Okey, yang kedua sama juga, cuma kita guna link. Cuma yang link ini, tak ada masalah juga. Kita just click dan terus buka site tersebut. Contoh yang ni tadi saya linkkan dengan Google site Google Slide saya. So dekat sini cikgu boleh linkkan dengan Google Slide, Google Doc, Google Sheet, apa-apa saja Google Apps yang ada dekat portal DI kita. Semuanya percuma cikgu. Okey. Ada yang tahu macam mana nak buat link? Okey. Google Slide ya, macam e-book lah. So benda tu betul lah, apa saja e-book ke, blogspot ke cikgu masukkan dalam Google site ini menjadi satu tempat untuk pelajar itu access.
So tak perlu lagi pelajar-pelajar itu cari lagi dalam kita, dengan cara kata lain kita memudahkan lagi pembelajaran pelajar, para pelajar kita. Ya, macam mana nak buat link? Okey, kita ulang suara kembali ya. Okey, saya ulang kembali bagaimana nak buat link. Saya klik dulu. Okay, saya keluar daripada preview. Okey. Bagaimana nak membuat link? Contoh. Saya tambah lagi. Ini contoh tahun 2021. Contoh lah. Okay. Highlightkan tulisan tersebut. Dia akan keluar sini, normal text, bold, italic. Kita pilih insert link. Okay, insert link. Okay, kalau di sini, kalau kita nak perkataan itu link ke site tersebut, kita just pilih di sini. Kalau tidak, kita kena insert link di sini. Contoh, saya ambil link YouTube. Cikgu Siti Khaliza, saya ulang sekali untuk yang macam mana nak letak link. Ada peserta tak ikut? Okay, saya sedang ulang. Okay, boleh. Thank you. Terima kasih Cikgu Jenny. Okay, contohlah. Ini link untuk contoh eh. Okay, rancangan media tahunan. Ini saya dah link ke PowerPoint tadi. Ini dari drive saya sendiri. Contoh ini katakanlah rancangan mengajar tahunan itu sama dengan rakan-rakan yang lain. So saya type, saya bold, highlightkan perkataan tersebut, insert link dan saya insertkan link tersebut. Right. Okay, itu sahaja. Saya ulang kembali. Saya insert. Kan di sini, contoh di sini saya buat link untuk dan hasil pelajar. Saya highlightkan dia, saya pilih link. Dan saya pergi ke page yang ada dalam set ini. Contoh saya pergi ke hasil pelajar, pergi ke hasil pelajar. Saya tekan apply. Okay. Ini, word ini, home dan juga hasil pelajar ini adalah pergi kepada page yang ada dalam site. Yang pertama ini adalah pergi kepada site yang lain. Contoh, saya tambah lagi. Yang ini saya nak tulis pula sini, saya tulis sini mungkin ER ayah tulis rancangan mengajar yang pertama mungkin saya tulis sini tahun 2020. Rancangan mengajar tahunan saya, mungkin saya dah, sekolah saya dah menggunakan ELTH. Saya boleh linkkan di sini juga untuk ke rancangan mengajar tersebut. Contoh di sini, saya klikkan. Okay, saya tekan link. Saya tekan drive. Kuliah, tutorial, saya klik pada. Tekan di sini. Insert. Dan sini title untuk LPH, saya tarik, saya letak, sorry, saya tarik dan letak di bawah ini. So ini contoh kalau saya bagi cikgu. Kalau bagi pelajar, mungkin cikgu boleh letakkan nota pengajian am semester 1, nota pengajian am semester 2. Letak di bahagian sini dan pelajar boleh klik. Okay, bagaimana kita tengok dia punya preview. Dan dia preview. Okay, ini sukatan pelajaran tadi. Okay, rancangan meja tahunan tahun 2020 di sini. Title. So kita boleh terus klik di sini dan klik di sini. Okay, bagi yang ini pula tadi,
terus tekan confirm. Cari yang sama di itu. Ini form tadi yang pertama tadi. Asalnya daripada site-nya ini, LMS umum. Okey. Itu perkongsian yang pertama. Macam mana nak buat form balik tu? Sama tu konsep tu cikgu. Kan di bawah ini tu. Saya tekan, saya tulis home, saya boldkan dia ataupun highlightkan dia, saya tekan link, saya pergi page utama. Macam kita buat hyperlink di PowerPoint ataupun Google Site. Okay, sekarang amazing, terima kasih Cikgu Amita tadi yang beritahu tadi. Okay, so saya beri masa mungkin lebih kurang sementara 10 minit ini untuk cikgu menunjukkan hasilnya dekat dalam, mungkin dalam telegram edit ke screenshot hasil cikgu, dan kita tengok macam mana. Betul Cikgu Norihan, yang mana nak join ni memang perlu sediakan bahan tadi. Kalau tak ada bahan memang tertinggal lah macam tadi. Sebab tu kalau perasan SU EDD ada menyatakan kita perlu sediakan bahan. Tak ada masalah kalau tertinggal pun, sebab kita akan ada video sedang direkod oleh Cikgu Jenny dan sedang ada live kat webinar juga. So boleh ikuti baliklah kembali kita punya perkongsian pada kali ini. Okay, boleh saya tahu lagi cikgu-cikgu yang dah terlupa, yang ada lagi yang dah buat? Boleh berkongsi mungkin. Okay, ambil masa dulu. Cikgu Razif dah buat. Oh, alhamdulillah. Cantik pun. Apa masuk muka saya pula tu? Ni dah betul dah. Cikgu Amras ni. Dia buat LMS untuk sains. Okay. Cikgu Razif dah advance dah. Okay, contoh tadi. Okay, katakan tadi template kita tadi biasa. Okay, saya nak tunjukkan cara untuk kita memasukkan gambar dalam kita punya ni lah. Dalam kita punya header ini. Okay, kita boleh change image. Upload ataupun select image. Upload daripada dalam laptop kita ataupun kita select image daripada drive kita. Contoh saya ada dalam the drive saya ada 1 GB tak silap saya. And tak ada lembab. Contoh saya masukkan saya masukkan muka saya sendiri. Contohlah. Okay, so dah jadi kita punya header sendiri. Cikgu boleh buat. Cikgu Mak Razif dah buat dah tu. Bagus Cikgu Mak Razif. Belajar yang advance ni. Kelas budak saya ni. Okay, next. Okay, seterusnya. Kalau dilihat di sini, saya harap yang umum ni cikgu-cikgu boleh sediakan. So, kalau kita tengok di sini, kita ada banyak layout. Kita ada gambar dan juga teks. Gambar-gambar, teks-teks. Ataupun gambar sahaja, ikutlah susunan, ada 6 pilihan di sini. Kalau cikgu nak guna di sini boleh juga, atau kalau cikgu tak nak guna pun tak ada masalah. Okey, contoh kita buat drag and drop. Contoh saya buat begini, saya tarik. Contoh yang apa ni, suratan pelajaran ni, saya kecilkan, saya letak kat sebelah. Boleh juga. Ikut kreativiti cikgu, macam mana cikgu nak menghasilkan site itu menjadi cantik dan menarik, senang belajar untuk melihatnya. Tak ke sebelah ni. Sorry. Dah salah, kita tekan undo balik. Ini saya kecilkan, yang ini saya kecilkan lagi. Saya letak ke sebelah sini pula. Contoh eh. Ini saya letak sebelah sini. Cikgu Siti, ada peserta tanya, selepas highlight, klik share. Klik mana untuk cari dia punya Google Drive?
boleh ulang yang tepat okay. Itu. Okay, thank you. Masuk, okay, terima kasih Cikgu Jenny. Masuk Cikgu Lu, selepas highlight, klik share, klik di mana Google Drive saya. Okay, saya ulang kembali. Saya tambah lagi satu. Insert, di contoh di bawah ni. Insert, katakan saya nak tambah sini nota PDBC. Nota PDBC, tajuk nota PDBC dan saya nak ambil nota itu daripada Google Drive. Saya klik Drive. Saya back, dari pengajian contoh nota. Saya double klik saja dan dia ada di bawah ini. Ini cara yang pertama, kita masukkan nota itu di sini. Okay, kalau cikgu nak masukkan hyperlink, okay. Cikgu pergi dekat cikgu punya drive. Cikgu pergi dekat drive cikgu. Cikgu cari bahan tersebut. Cikgu yang ini, cikgu right click. Get shareable link. Klik get shareable link. Link copy to clipboard. Dia ada di sini. Cikgu pergi balik site cikgu tadi. Okay. Nota yang ini. Okay. Letak di bawah orang ni. Mungkin ni copy satu. Agak tu. Satu perlembagaan persekutuan. Okay. Highlightkan dia. Pilih insert link. Pergi di bahagian link. Right click. Paste. Dan tekan apply. Okay, dan okay, dah hasil. So nota PDBC ini ada yang pertama menggunakan hyperlink, yang kedua menggunakan Google Drive direct lah. Okay, kita tengok cara di, apa jadi dia cikgu. Tanya tadi cikgu dulu. Wah, okay, ni nota PDBC eh. Ni nota PDBC. Ini pelajar terus tak perlu lagi buka Google Drive. Dia boleh terus tengok di sini. Okay. Atau kalau katakan dia dah menggunakan laptop, nak nampak benda tu lebih besar, kita tekan hyperlink. Kita tengok eh. Kita tekan hyperlink, dia akan buka ke site yang baru. Klik. Dia terus buka di sini. Sama juga konsep dia cikgu. Ini dalam bentuk kita PowerPoint yang kita boleh drive lagi. Di sini ingatkan kepada saya, kepada saya untuk beruntuk semua. Kalau kita rasa nota ini tak nak diedit, kita just jadikan dia sebagai view sahaja. Dekat bahagian sharing itu, kita just view sahaja. Contoh di sini, tekan share, advance, change, on with link. Siapa yang ada link ini boleh buka dan can view only. So barulah dia boleh view. Kalau kita tekan can edit, bila pelajar buka nota kita dan dia boleh delete ataupun boleh ubah nota kita. So sekarang saya tekan can view. So, saya tekan save. So done. Okay, so cara yang habis tentang pembentangan ini, yang ini. So dua cara ini. Okay, untuk cara yang pertama bina site, yang kedua masukkan nota, ada lagi yang bermasalah. Kalau ikut pada dalam chat tak ada apa-apa lagi ya. Saya teruskan lagi boleh? Terang hati okay, alhamdulillah. Okey, saya boleh teruskan eh. Okey, saya buka balik presenting. Sekarang masih nampak saya punya screen ya. Okey, terima kasih yang merespon Cikgu Shina, Cikgu Rohana dan seterusnya. Okay.
step yang seterusnya. Okey. Dalam kita memindah ini, kita dah nampak kita punya panggil apa, nampak cantik. Dia orang macam ni nampak tulisan je kan. So nampak tulisan. So katakan nota PDPC ni kita dah nampak dia lebih cantik. Kita balik kepada yang bawah ini. Yang ini kita nak cuba guna pula. Contoh saya nak gunakan carousel. Saya tekan carousel. Okay, saya letak ke bahagian bawahnya pula. Okay. Insert image. Mungkin upload image. Saya tak, dalam Google, dalam edit saya tak banyak saya punya image. Tentulah saya masukkan gambar pelajar saya. Satu, dua, tiga. Cukuplah setakat tu. Dia gambar, saya tekan open. Untuk carousel ni paling minimum untuk gambar adalah dua gambar sahaja. So kita boleh klik seterusnya dan seterusnya. Okay, sekarang dah ada tiga gambar di sini. Kalau nak tambah add text boleh juga add text ke sini. Okay, tekan insert. Okay, nampak kecil, tak menarik. Saya tarik dan saya bagi nampak dia besar. Okey. Biasanya carousel ni kita gunakan di bahagian header kita, di bawah header kita. So pelajar-pelajar boleh tengok scroll gambar dia satu per satu. Okay, kita tengok preview dia bagaimana hasil dia. Yang kali ni saya nak guna handphone pula. Bagaimana hasilnya di handphone? Nampak ke? Okey dah. Okey. So pelajar datang site kita, dia boleh scroll gambar dia. Menarik kan? Kalau lagi banyaklah gambar kita letak, lagi banyaklah gambarnya di sini. Okey, kalau di laptop, paparannya lebih luas. Contoh ini gambar-gambar saya, pelajar saya sukan saya. Tiga tahun untuk turun. Okey, ini sahaja. Kalau gambar dibesarkan ambil masa tak boleh dia. Tak ada masa sangat cikgu sebab kalau ikutkan gambar ni yang simpan dalam Google Photo ataupun Google Document, sorry, Google Drive, dia dah dikompreskan menjadi untuk site sahaja. Lain kalau berbeza dengan gambar-gambar yang dalam handphone, sebab dalam gambar-gambar dalam handphone dia belum dikompreskan lagi. So dia memang menggunakan panggil apa, storage yang besar untuk menyimpannya. Itu soalan siapa tadi, cikgu? Saya tak perasan tadi. Cikgu Raspi. Saya harap saya menjawab . Okay, Cikgu Suraya, insert balik image. Okay, yang aku rasa tadi . Okay, yang ini. Tekan insert. Image carousel. Kalau image saya satu je, cikgu. Kalau masuk image, contoh saya masuk image satu je. Saya upload. Saya masukkan satu gambar saja. Contoh saya masukkan gambar saya. Contoh untuk yang ini gambar saya satu saja. Tapi saya nak masukkan yang ini. Saya nak buat carousel. Saya masukkan, tekan image carousel, tekan tambah, upload image ataupun select image daripada Google Drive. Sekarang saya tak ada dalam Google Drive. Saya upload image. Okay, saya buka, masukkan lagi gambar-gambar sekolah saya. Okay, kali ini saya masukkan 5 gambar. 6 gambar lah. So, image okay, Cikgu Penita, thank you. Cikgu Sirena, ya betul, good untuk PAK21. Belajar lebih advance. Dia akan lompat. Lagi satu, kita boleh share juga nota-nota ini on the spot. Okay, 6 gambar dah masuk, saya tekan insert. Nampak kecil. Dia besar. Dia belum masuk lagi, dia baru masuk 3 ni. Dia terus tekan insert tadi masuk 3 je. Okay, tekan saya tak nak besar ni, saya nak kecilkan dia. Yang ni saya nak kecil dia, gambar saya nak kecil dia. Saya nak masuk dia sebelah-sebelah. Boleh, tak ada masalah, ikut. Drag and drop sahaja. So, saya tekan preview. Okay, saya tekan bawah. Okay,
Kalau lihat di sini, okey, ini gambar dia. Ini gambar tadi, besar punya. Yang ini yang saya dah drop dia. Dia tiga gambar je sebab dia baru masuk tiga gambar, saya tekan next, yang insert. Okay, ini gambar-gambar saya. Okay. Dan saya harap yang ketiga ini, cikgu dapat mencari nota dan membuatnya di set masing-masing lah. Nanti kita akan tengok nanti macam mana dia punya hasilnya. Okay. Next. Okay. Bawah. Okay, insert button. Contohlah katakan tadi, tulisan tadi, tulisan yang ini. Rancangan mengajar tahunan. Oh, sorry. Jangan mengajar tahunan, jangan mengajar harian. Nampak macam tulisan saja. Kita nak jadikan dia button, boleh, tak ada masalah. So, saya tekan insert button. Insert button, nama button tu apa? Nama guru. Tinggi, sorry, tak nak nama guru. Nama guru ni ada kat bawah ni tak? Nota perlembagaan saya ambil yang tadi yang senang. So link dia sama juga yang tadi kita ambil tadi. Kita press dia sama insert. So dia ada di sini. Lebih menarik daripada yang ni tadi. Yang ini just tulisan. Yang ini dia ada button sekali, ada gambar. Boleh tukar color kalau sekiranya cikgu nak. Okay. Next. Ambil. Kalau ini akan ikut tema cikgu. Kalau tema cikgu, cikgu pilih purple. Macam ini saya pilih warna purple, dia akan keluar nota button ini warna purple. Next. Kita tengok preview balik, apa hasil dia. Di bawah. Nota perlembagaan. So, klik nota perlembagaan dan tengok bagaimana hasilnya. Ini akan keluar sama juga yang tadi. Cuma dia lebih menarik. Okay. So, next untuk divider. Sekiranya kita nak buat divider antara gambar-gambar ini dan juga nota. Contoh saya buat divider sini, saya tarik sini, saya buat di sini. Contoh saya dah masukkan YouTube. Akan klik YouTube. Contoh kalau saya tak ada nota, saya tanya sebagai perlembagaan Malaysia. Search. Okay, contoh ada ni. Pastikan cikgu-cikgu memilih yang apa nama? Video yang sepatutnya lah. Perlembagaan saya masukkan sini. Ya. Yeah. Lepas itu saya masuk balik divider yang pertama, yang kedua. So divider yang pertama, divider yang kedua, tengah-tengahnya ada nota perlembagaan sahaja. Okey, kita akan tengok preview bagaimana hasilnya. Itulah divider lebih sesuai kita tengok dekat handphone. So kita nampak sini. So, dia tidak akan bercampur dengan yang lain lah. So, nota perlembagaan dan pelajar juga boleh terus tengok YouTube daripada handphone mereka. Saya tekan kan. Saya tak perlu lagi buka YouTube. Oh, dah pandai lah. Okay. Menarik kan? Masa di situ, Google Site boleh jadi satu platform medium mengumpulkan bahan-bahan yang kita boleh secek. Menjadi bahan untuk pembelajaran kita. Di samping itu, kita boleh menyediakan para pelajar itu bersedia sebelum kita kuliah kepada mereka. Okay. Next. Okay. Itu sahaja untuk perkongsian saya pada kali ini. Ada satu lagi saya belum masukkan. Calendar. Okay. Contoh kalau Google, kalau cikgu-cikgu yang dah biasa guna Google Classroom,
kita tahu untuk Google Classroom dia ada satu aplikasi, satu apps untuk calendar. Yes, calendar. So kita masukkan calendar itu juga dalam kita punya Google Site ini. Contoh, ini antara calendar-calendar saya lah. Contohkan saya nak ini kelas pengajian am semester 2 saya. Saya masukkan, saya tekan insert. So, calendar itu ada di sini. Ya, Cikgu Suraya, macam frog. Frog itu sebenarnya menggunakan domain Google juga sebenarnya. Cuma dia tukar pada domain dia ys.my. Tak ada masalah, benda yang sama Cikgu. Ini Cikgu Amy ni apa dia? Paparan screen tak sama dengan yang dia ajar saya. Maka saya kena try error setiap minilah ada. Bagaimana nak buat master navigation panel di sebelah kiri? Oh, Cikgu Ho memang dia nampak apa saya buat, nampak. Okay, sekejap eh. Dia Cikgu Shamura, macam Elmodo juga. Kelebihan ini, Elmodo dia boleh dicapai oleh semua domain. Cuma, dia ada dia punya setiap setiap aplikasi tu ada dia punya kekangan dia dan juga dia punya kelebihan masing-masing. Bergantung pada Cikgu bagaimana nak aplikasikannya lah. Okay, sebelum saya menjawab soalan ada tadi, soalan Cikgu Ho tadi. Okay, saya bagi kata laluan yang kedua. Cikgu Ikram, macam mana nak cara building sekejap ya. Okay, saya bagi kata laluan yang kedua dahulu. Beri untuk 2 minit. Saya nak minum dulu, boleh tak? Okay, kata laluan yang kedua. Cikgu Chua masih tak sempat buat set. Tak ada masalah Cikgu Chua, ada ada direkodkan Cikgu Chua. Ini kata laluan yang kedua. Dah keluar ke belum? Dah keluar ke? Buat di bar, kod 21. Sekejap, kita tak keluar lagi ni. Ah, tu dia. Kod yang kedua. Mana cikgu-cikgu terlepas kod yang pertama, tak ada masalah cikgu. Tak perlu nak live. Nanti boleh PM kami. Kami akan beri. Oh, nanti ada orang nak isi dapat sijil, dapat isi PLC kan. Jadi itu kita kena ingat sebab nanti kena jawab tu baru kita boleh link dalam orang tu.
Ada masa nak kodek-kodek ya Cikgu Nelik, silakan kodeklah apa yang ada. Best lah ya Cikgu Syamsuria, best lah, memang best. Ya betul Cikgu Intan, yang mana terlepas boleh PM admin. Ini kita ada Cikgu Jenny, kita ada Cikgu Rimi, kita ada juga ramai lagi Cikgu EDD di sini. Oh Cikgu Hafizah dah nak bagi dah dia punya site. Okay. Okay, sambil saya tutup ya. Kata unit yang kedua ni. Terima kasih. Jangan lupa catat ya. Macam Cikgu Nenek ingatkan tadi, kita kena tulis kita punya kata laluan tu di orang kita nanti. Okay. Ini hasil pekerja, pelajar kita. Peserta kita pada hari ini ya, Cikgu Nur Hafizah. Oh, manis orangnya. Pada belum. Cikgu Nurul Hafizah. Geografi tingkatan 2. Kita masukkan rancangan mengajar tahunan dia cara yang pertama daripada drive terus dan juga menggunakan hyperlink. Itu cantik. Sesuai dia pilih dia punya gambar untuk dia punya video tu. Geografi tingkatan 2. Okey. Terima kasih Cikgu Hafizah. Yang lain boleh lagi boleh share lagi. Cikgu Susi pun pandai, Cikgu Susi boleh buat ni. Guna PowerPoint je, cara yang sama. Okey, seterusnya saya sambung. Sekejap ya. Tanya Cikgu Hafizah. Okey, step lah Cikgu yang bertanya tadi, bagaimana kita nak buat Favicon. Okay. Kalau cikgu lihat di sini, ini kita punya header. Kita punya title tu, kita letak gambar, tak ada masalah. Okay. Kalau perasan dekat bahagian address ini, biasanya akan ada contoh ni, PM, dia ada dia punya Favicon icon ni, kecil-kecil. Kalau macam saya buat Favicon icon yang ini. PFC Google Site, saya letak logo edit kecil je. So logo ini sebenarnya akan ada di bahagian atas ini bila kita buka lah. Okay, cara dia adalah edit logo. Ada dua bahagian. Satu navigation, macam mana kita nak persembahkan kita punya site tersebut. Adakah dalam bentuk site ataupun top. Top ni maksudnya di bahagian atas ni. Yang ini site di tepi ataupun kita letak dekat bahagian atas. Contoh saya ubah dia jadi top. So nampak di sini utama, more dan sebagainya. Di atas inilah dia punya page, punya nama-nama page dia. Okay, color. Adakah kita nak buat set kita ni semua tu warna putih, warna black? Kalau saya transparent kan. Ada sebab saya pilih transparent, tapi lagi saya akan beritahu. Okay, dan juga brand image. Ini yang nama dia brand image, logo itu. Yang pertama logo ini, saya letak dia sebagai di tepi ini. Dan record ini, saya letak gambar ngerus. Di bahagian atas pula. Saya tekan so, tekan upload saja. Bahagian logo, tekan upload. Yang mana yang dah buat site boleh buat ini. Tekan upload, ambil logo, mana-mana logo daripada scroll, daripada laptop kita. So, saya ambil logo edit. Okay. So, logo yang ni pun kalau nak masuk boleh, tak nak masuk pun tak apa. Dan close saja. So logo itu ada. Kalau sekarang dah ada kan. Okay, contoh saya ubah logo lain dah. Nak nampak dia lain kan. Contoh saya tekan balik upload. Saya ambil logo. Logo ni. Saya ambil logo tu. Okay, dah ada kat situ. Saya tekan close. So dia keluar logo tu di sini. So saya harap saya menjawab soalan Cikgu Ho dan dengan Cikgu Hu ke tadi. Saya tak rasa nama tadi, ada dua orang Cikgu tanya tadi. Rumah Syara,
dia dah keluar juga, cikgu Masyara pun dah buat. Okay, tak apa cikgu Masyara, cikgu yang seterusnya, kita akan terus. Okay, next. Okay, ini cara kita nak mencantik, kita dah buat, lepas tu kita dah mencantikkan dengan ikon-ikon kita, jenis-jenis kita. Saya kena catat, nanti kan kita akan buat besar sedikit. Okay, saya buka ini besar ya. Masyara, tak apa cikgu. Scroller tak apa, nanti kita boleh buat. Nanti nota akan diberi. Okay, tengok ini tadi. Ini cara di atas. So, ini page utama saya, pra pendaftaran saya, di atas. Tadi kita tengok benda ini di bahagian tepi ini. So, kita akan buat kat tepi ini. Cari tepi ini dia punya. Panggil apa? Page-page dia. Okay. So, para peserta yang mana dah buat site tersebut, macam cikgu Masyara tadi, cikgu Zuliza, mana tadi, cikgu yang mula tadi, cikgu Ritik, cikgu Rimi. Okay. Dekat bahagian ini, nanti site ini akan dikongsikan dalam Google site. Lepas saya kongsi kat sini terus pun boleh juga. Okay, saya tunjukkan terus cara berkongsi site ini. Sekarang site ini saya dah buat. Okay, kalau katakan saya dah buat tadi dan saya dah edit tadi di sini, betul? Okay, sebenarnya, apabila saya buat, saya belum publish lagi tau. So, apa yang saya buat itu, kalau saya tak publish, pelajar tak boleh lihat. So, apa yang perlu dibuat di sini adalah saya tekan publish. Jadi, publish, okay, di sini ada dua. Dan, okay, ini draft yang saya ubah tadi. Yang ini yang sedia ada. Kalau sekiranya yang draft ini saya terima, saya tekan publish. Kalau saya tak nak tekan publish, saya tak payah tekan publish. Dia akan kekal seperti asal ini. Contoh ini di bahagian atas. Ini tadi di bahagian side. Ini yang asal. Yang asal dekat side. Yang baru di bahagian atas. So kalau katakan saya nak terima yang baru ini, yang saya buat ini, saya tekan publish. Okay, dia akan ada proses publishing di sikit. Sekejap je. Okay, dah siap. Okay, so dah publish, cikgu dah publish macam cikgu Liza dah buat tadi. Okay, bila cikgu dah publish, cikgu nak share. Tak cikgu. Cikgu tekan. Mana share? Dah hilang dah. Oh ni. Copy publish site link. Okay, saya copy. Okay, kalau tengok kat sini, nama site dia tadi, saya tulis sini, decide by nama saya sendiri. Saya tekan copy link. Sebab tu dari tanya saya boleh tahu tadi, nama itu penting sebab nama itu yang akan mengubah kepada kita punya site link. Okay, saya tepekkan, pastekan dekat site. Okay, cikgu boleh buka dan lihat. Okay. Next. Okay, kita dah share. Sekarang kita dah publish. Tapi dalam PAK 21, kita lebih banyak collaborator. Kita nak rakan-rakan kita pun berkongsi bahan dengan kita. Rakan-rakan pun boleh berkongsi bahan dengan kita juga. So, saya boleh tambahkan share with others. Share with others ada dua. Satu draft, satu publisher. Kalau draft, siapa yang boleh draft? Maksudnya, kita nak membenarkan mungkin rakan kita draft bersama-sama dengan kita. Okay. Kan share of saya depan debit dan saya masukkan nama saya ke post. Saya masukkan email MOE saya. Okay, saya masukkan. Dan saya tekan dia sebagai can edit directly. So, bila saya tekan send, dia akan automatic ada nama saya di sini. So, nama-nama yang ada di bawah ini, di bawah owner, orang ini boleh edit secara directly. Tak perlu lagi dapat permission daripada saya. Okay. Untuk yang publisher, yang dah publish, saya tekan sini, semua orang yang ada boleh lihat. Kalau saya just buka anyone.edu.edu.com macam moe.dl saja, maksudnya, orang yang ada MEDS saja boleh buka site saya. Orang yang ada EDU.my saja boleh buka.
Macam sekarang saya dah buat dia, anyone can find, can view. So saya tekan save. Sebab itu yang saya hantar dalam chat room tadi, yang Google site by Khalija Latif tu, LMS pengajar up, boleh buka semua. Saya tekan send. Okay. Ini saya dah tekan send apa pun. Ha. Saya dah send yang ni, so tekan send. Saya tekan done. So, kita buat kita punya LMS, kita buat kita punya subjek, kita buat untuk nota-nota pelajar kita dan kita share. Okay, itu saya tak ada kuat yang tanya saya je. Okay, perkongsian saya dah sampai penghujung. Yang terakhirnya adalah sekejap lagi saya akan buka Q&A. Mungkin dalam pukul 11.40 lebih 20 minit. Bagaimana saya cakap? Lagi 20 minit tu saya akan bagi lagi kod yang ketiga sebagai rumusannya. Kesan ini boleh dipelbagaikan ikut ke lebih ikut keperluan guru-guru. Selain daripada kita jadikan dia bahan media untuk BDBC kita, kita juga boleh menyimpan, saya bagi cadangan saja, kita boleh menyimpan maklumat-maklumat bagi apa kita punya yang setiap tahun kita buat tu, rekod-rekod kita, perjumpaan-perjumpaan kita, kita boleh simpankan surat-surat kita, kita boleh buat sendiri. Maksudnya site ini khas untuk kita sendiri. Macam kita macam Facebook, Facebook itu sama juga, kita ada kita punya biodata, kita ada kita punya maklumat diri dan sebagainya. Tapi itu semua orang boleh tengok. Jadi sekarang kita buatkan site ini, kumpulkan semua dalam Google Drive kita, kumpulkan dalam site kita. So bila-bila kita boleh tengok, contoh kalau saya yang saya aplikasikan yang pertama, surat-surat daripada awal, surat pelantikan, surat sah jawatan dan sebagainya, saya masukkan dalam Google Drive, saya simpankan dalam Google site ini. So bila-bila nak isi orang, mungkin macam tu dah naik gaji, nak naik pangkat ke dan sebagainya, boleh terus rujuk di sini. So itu cara untuk selain daripada untuk PDPC lah Google site ini. Okay, itu sahaja daripada saya. Saya buka untuk Q&A. Terima kasih. Terima kasih. Sorang-sorang buka mic dan bertanya. Hello. Okay, terima kasih Cikgu Siti nice sharing. Saya Cikgu Li. Boleh saya tanya tentang kalender tu, tak boleh tunjuk macam mana kita nak buat, contohnya nak buat kalender untuk kumpulan yang tertentu ni? Okay, itu Google Calendar. Nak buat untuk kumpulan tertentu, cikgu, contoh cikgu nak buat untuk apa? Kita cuba terus. Kita terus cuba. Okay, sekarang cikgu Li masih dengan saya Okay, yang lain. Macam Google Calendar ini, yang ini saya sharekan di sini adalah Google Class daripada budak pelajar-pelajar semester 2. So apa saja dia punya assignment, dia ada di sini. Okay, contohlah. Contoh cikgu, mungkin cikgu dia nak buat untuk apa tu? Bagi contoh, kita cuba buat. Okay, contohnya saya esok saya nak buat kelas ataupun hari Selasa ke saya nak buat kelas online dengan pelajar, katakan kelas 5 Alpha ke. Saya. Okay. Okay, contoh nak buat kelas. Okay, sebelum tu cikgu dah ada Google Classroom belum? Google Classroom? Katakan dah ada. Okay. Katakan dah ada. Okay, katakan sekarang saya pun dah ada Google Classroom. Okay, contoh ya. Saya buka sekejap ya. Sekejap ya. Okey, apabila kita dah ada betulkan sekarang saya ada kelas group pelajar-pelajar semester 2. Sekarang saya nak buat kuliah untuk besok. Jadi yang cikgu lihat ini 21 Mac hantar assignment, 22 Mac hantar assignment, tajuk yang sama. Contohkan saya buka saya punya Google Classroom untuk semester 2 ini. Saya buat contoh, saya buat satu assignment mana tajuknya adalah kuliah
Besok bulan kuliah 22 Mac 2020. Kalau ada sesuatu itu sila bersedia ya untuk pasaran. Screen tadi itu memang tak nampak. Saya sedang memang tak nampak. Saya sedang apa? Saya cuba tunjukkan bagaimana nak buat. Okay. So bila cikgu dah ada Google Classroom, cikgu buatkan dia punya assignment dan sebagainya. Cikgu tekan assign. Dan automatik dia ada dalam Google kalender tersebut. Maksudnya sekejap cikgu Li, cikgu Li perlu mengumpulkan para pelajar tersebut dalam dalam satu grup. Kita panggil sebagai group. Okay, okay. Review. Yang tadi saya buat untuk 26 hari bulan. Sorry, bukan 26 hari bulan. Bukan 2020. Ini, yang ni, yang baru ni. Ini adalah yang baru saya buat tadi. Jadi situ kuliah 220 mas. Salah typing. Okay, so bila kita dalam Google Drive, kita masukkan dia sebagai tugasan automatik dalam kalender ini akan ada. Yang cikgu tak nampak adalah yang ada dalam Google kalender Google Classroom saya. Oh, okay. Boleh cikgu tunjuk tak Google Classroom saya? Cikgu juga nampak tak Google Classroom saya? Ya. Boleh. Okay, ini Google Classroom saya. So apabila Google Classroom saya, ini dah tajuk lain tau, tapi saya cubalah nak pasti. Okay, ini Google Classroom saya. So para pelajar saya dah memang dah ada dalam groups. So pelajar-pelajar ini, bila saya hantar assignment dan hantar tugasan dan sebagainya, mereka akan terus di automatik dalam Google Calendar. Google Calendar inilah yang saya masukkan dalam ini. Oh, okay. Okay, boleh. Boleh. Okay, lagi satu, Puan, yes, kita buat dalam Google Classroom kan? Okay, yes, kalau sekiranya kita tak guna Google Classroom, kita guna Teams. Dia sama juga dengan konsep dia. Okay, Teams adalah satu aplikasi daripada Microsoft. Sama konsep, sama panggil apa, sama dia punya facilities dan sebagainya. Cuma dia ada, macam saya beritahu, ada kelebihan dengan ada kelemahan lah. Bergantung pada cikgu nak pilih Google Teams ataupun cikgu nak pilih Google Meet. Atau kita ada lagi Zoom, lagi banyak lagi bukan, yang kita boleh pilih. Maksud saya bila kita buat dalam kalender tu, kita boleh masukkan Teams, group Teams dalam kalender, lepas tu kita boleh assign dalam sini lah. Okay, kalau menggunakan Google Teams, Microsoft Teams, kita ada kalender, Microsoft Calendar nama dia. Boleh, tak ada masalah. Dia synchronize kan? Ya, yeah, boleh synchronize. Okay. Cikgu Ana dah buat site. Terima kasih Cikgu Lee. Okay, ya. Sebelum saya terlupa, kod yang ketiga. Mana saya nak tulis kod yang ketiga? Cikgu Nurul Adipah, kenapa tu saya pun sama. Aku yang sama tu. Sekejap Cikgu boleh ulang cara buat button di utama, di atas. Pertama, product. Oh, button di utama. Okay. Di sini cikgu. Jadi, ini keluar dulu. Dia belum keluar. Okay. Dan cikgu tekan setting. Di sini. Navigation. Mode. Ini bagi yang di atas. Kalau nak side, bagian side. Okay, sekarang top. Di bagian atas ni. Kalau side, di bagian tepi ini. Kesesuaian yang cikgu minta lah, kreativiti cikgu lah. Okay, sebelum saya terlupa kod yang ketiga. Kod yang ketiga saya tulis kat sini je lah. Saya tulis, kasih
text. Okay, so title. Kod yang ketiga adalah kakak Kak Long kita. Kak Long cantik. Okay. Saya tak tulis ni kod ketiga ke, kod kedua ke, saya tulis ni kod ketiga sahaja. Kod kedua soal lagi. Nah, itu pun dah besar. Saya harap cikgu-cikgu boleh menyusun kembali kata-kata unit kita yang tadi. Ini kod kita yang ketiga. Sekiranya cikgu-cikgu terlepas kod yang pertama ataupun kod yang kedua, silalah PM kita punya jayu-jayu edit yang ada dalam ni. Yang bertugas hari ini adalah moderator kita, Cikgu Rimi. Kita punya facilitator kita hari ini, kita ada Cikgu Jenny. Siapa lagi? Saya tak perasan lah. Apa lagi ada? Tadi nampak macam ada Ustaz D pun saya nampak ada juga, tapi dah hilang dah sekarang. Ataupun mana-mana JU edit lah yang Cikgu kenal, tak ada masalah. Boleh bantu. Okay, terima kasih kepada soalan seterusnya. Jadi, cikgu, saya nak tahu pasal kod. Cikgu, sekejap. Okay, pasal kod, cikgu hanya PM saya sahaja, Cikgu Rimi. At Rimi Mohari. Jangan PM JU yang lain, ya. Okay. Cikgu. Okay, thank you, Cikgu Rimi. Kalau yang terlepas tu, Cikgu Rimi je. Dia bertugas hari ni. Okay, ya, soalan seterusnya. Kita masih ada lagi. Okay, saya, Cikgu. Boleh. Tolong tunjuk balik macam mana nak insert. Kalau kita dah set satu dalam Google Classroom, tadi saya terlepas. Macam mana nak insertkan kalender yang khas tu, macam saya create dalam book saya, dalam Google Classroom. Macam mana saya nak masukkan, set masuk. Yang sekarang ni ada dia kosong. Okay, yang sekarang kosong kata, tu. Katakan ini saya edit dulu lah. Okay, lagi. Okay, so saya dah buat dalam Google Classroom. So nak masukkan yang Google Classroom yang kalender yang saya buat khas untuk katakan satu event tu. Then masuk dalam sini, dalam site ni. Okay, yeah. Tekan thank insert. Terima kasih Cikgu Ho. Cikgu Ho ni sebenarnya rakan saya sebenarnya. Sama-sama dekat tu, Hajurul Malik. Lagi hebat sebenarnya tu. Okay, insert kalender. Mana kalender tadi? Insert kalender. Okay. Di user kalender sini adalah semua kalender-kalender yang menggunakan email saya. Okay, ini semualah. Okay, contoh, saya masukkan email untuk contoh saya masukkan tadi yang okay, semester 1, semester 2 lah. Pilih. Kalau event itu contoh saya ada school kalender. Di kalender kita biasanya kita ada title kan. Itu salah satu lagi kelebihan kalender di mana kita boleh grupkan kita punya aktiviti. Contoh, kalau aktiviti yang berkaitan dengan sekolah, kita namakan sebagai school calendar. Aktiviti yang berkaitan dengan co-curriculum, saya linkkan dia sebagai co-curriculum sahaja. Kalau untuk PSC, saya bagi PSC sahaja. Kalau sekarang saya menggunakan untuk student lah, sebab kita bincang tentang PDPC kan. Saya masukkan tentang S2, saya klik saya, ataupun double klik atau satu klik dan insert. Dan saya besarkan supaya lebih mudah untuk dilihat. Okay, ini cara dia lah. Okay, katakan sekarang yang cikgu sebelum ni beritahu macam mana nak bagi dia keluar di sini. Okay, cara dia nak keluar contoh sebelum tu. Ini by agenda. Kita boleh lihat by month. Kita boleh lihat by week. Okay, untuk cara kita masukkan perkara daripada Google Classroom ke Google Calendar ini, seperti biasa kita pergi kat kita punya kalender, sorry, kita punya classroom. Contoh ni classroom saya. Kedua. Okay. Classroom. Contoh yang ini saya nak edit, saya salah type tadi kan. Contoh 22 hari bulan Mac. Contoh saya tambah lagi kat sini 8 pagi. 8 pagi 10. Tekan save. Point saya tak nak, saya unwrapped, saya tekan save. Update. Okay. Bila kita update di sini, automatik kita ubah pada Google Classroom. Okay, dia dah ada dan dia keluar dekat stream kat sini. Okay.
Kita pergi ke Google site tersebut. Kita tengok apa yang dia jadi. Kita preview dulu eh. Kita nak tahu apa-apa saja yang kita buat, kita nak tahu dia jadi tak jadi, kita nak preview. Okay, dia dah ubah dia kat sini. Saya harap saya menjawab lah cikgu Ho tadi. Okay. Next, soalan yang seterusnya. Cikgu kalau nak bertanya, boleh cikgu on the mic. Tadi kita lihat pada navigation menu. Ya, yeah. Bila kita dari awal kita akan terpapar kat situ page 1, page 2, home 1, page 2. Jadi sekarang ni macam mana kita nak customize supaya kita akan jadi utama, kemudian tu contohnya nota dan sebagainya. Okey. Maksudnya cikgu di sini bagaimana nak membuat nama-nama ni tak? Ya, nama-nama pada ni nak customize ni navigation yang ada kat tepi ni. Okey. Dekat page di sini, pada asalnya dia tulis page 1, page 2, page 3. Saya just double click dia, kita ubah. Macam ini pada asalnya pra pendaftaran, saya ubah di sini senarai pendaftaran. Contoh saya tulis sini, presenter base. Contoh. So, saya ubah di sini, automatic dia akan ubah di bahagian ini. So, page 1 tadi dah ubah jadi presenter base. Yang page 2 tadi dah ubah jadi kenali dashboard. Okay. Ini bagi yang ya terima kasih cikgu. Bersama. Yang page, bagi yang sub page, biasa dia akan tulis ni sub page 1, sub page 2. Kita boleh double click dia, kita ubah ikut kita punya nama sendiri. Sebab tu yang tadi home tadi saya tukar jadi utama. Ada masalah. Nak tulis balik pun boleh. Biasa kan dulu kita punya apa MRC semua kita boleh balik home. Okay, next soalan seterusnya cikgu. Cikgu Siti. Okay, saya. Saya nak boleh tahu nama? Saya cikgu Intan. Ya cikgu Intan. Saya nak publish macam mana sebab saya klik publish tu dia keluar publish to the web. Web address tu nak ambil daripada mana? Okay. Bila kita tekan publish, pada awal-awal tadi kita ada namakan kita punya site tu. Okay. Okay, kita dah beri nama site kita. Okay, bila kita tekan publish, dia terus publishkan kita punya site. Okay, sekarang saya tekan publish. Okay, macam mana kita nak share kita punya site tersebut dengan orang lain? Sini copy publish site link. Ada tak gambar key tu? Gambar key ke gambar clip paper? Okay, kita klik kat dia. Okay, dia tukar situ. Okay. Titik kita punya site. Okay. Just kita copy. Kita copy yang tu je dah. Okay, makasih. Okay. Sama-sama. Okay dah. Okay, sementara itu siapa nak bertanya lagi boleh on mic. Dan sementara itu cikgu-cikgu yang dah memahami ini, saya minta kami ada satu orang soal sendiri. Saya akan pilih address dan mohon cikgu-cikgu untuk mengisi borang tersebut. Mungkin itu tidak tahu, saya pun tak pasti. Tak ya. Copy pilih address. Tak boleh pula. Saya belum dalami, tak ada masalah. Saya minta aku ceramah sekejap. Betul. Dah ada dah eh. Okay, kod penceramah. Minta maaf ya cikgu, kita terpaksa buat begini ya sebab ada rakan-rakan kita yang menimbulkan masalah kita mula pada semalam. Okay, kod penceramah adalah saya akan tulis dekat bahagian